Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nuraiman bin Azlan. Saya akan menerangkan tentang sifat Allah yang mukhalafatuhu lil hawadis. Yang pertama yaitu pengenalan bagi sifat Allah mukhalafatuhu lil hawadis. Mukhalafatuhu lil hawadis adalah sifat Allah yang salbiah. Wajib bagi Allah bersifat mukhalafatuhu lil hawadis, yang bererti Allah berlainan daripada segala yang baru. Dengan kata lain, tidak sama Allah Ta'ala itu dengan segala yang baru. Allah tidak ada bandingannya dengan manusia sama sekali pada zatnya, sifatnya dan perbuatannya. Allah yang mencipta segala sesuatu yang ada di alam ini, dan Allah tidak memerlukan sesuatu pun darinya. Allah Maha Kaya dan Maha mengetahui segala-galanya. Yang kedua, huraian. Jelaslah berlainan Allah pada zatnya, yaitu Allah tidak seperti zat makhluk, tiada rupa, tiada berwarna, tidak bertempat, tidak mengambil ruang, dan tiada dalam masa seterusnya. Berlainan Allah pada sifatnya, yaitu sifat Allah tidak seperti sifat makhluk, umpama kudrat dan iradat Allah tidak seperti kuasa dan kehendak kita manusia. Sifat Allah itu kadim, yaitu tiada permulaan. Berlainan Allah pada perbuatannya, yaitu perbuatan Allah tidak ada perantaran wasitah atau perkakas atau alat. Memadailah Allah berkata kun, maka perkara itu pun jadilah. Begitu juga perbuatan Allah Ta'ala memberi bekas, sedangkan perbuatan makhluk tidak memberi bekas melainkan izin Allah Ta'ala. Yang ketiga, dalil nakli. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Shura ayat 11. Terjemahannya, tiada sesuatu pun yang sebanding dengannya dan menyempitkannya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui tiap-tiap sesuatu. Dalil akal. Sekiranya Allah tidak bersifat demikian, nescaya Allah bersifat dengan yang baru. Jika Allah bersifat baru, maka Allah di dalam kelemahan. Jelaslah akal menerima dengan sepenuhnya bahawa Allah Ta'ala dapat membuat apa sahaja yang dikehendakinya. Tidak ada sesiapa yang dapat menyerupai Allah Ta'ala. Contoh beberapa ayat yang menimbulkan khayalan Allah serupa dengan makhluk. Timbulnya kekeliruan dan khayalan serupa Allah dengan makhluk disebabkan beberapa ayat di dalam Al-Quran seperti firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Fat ayat 10, kekuasaan Allah mengatasi kekuasaan mereka. Firman yang seterusnya, firman Allah Ta'ala dalam surah Ar-Rahman ayat 27, dan yang kekal hanya zat Tuhanmu. Dalil yang ketiga, terjemahannya, yaitu Tuhan yang Maha Pemurah yang bersemayam di atas arash, yang layak dengan kebesaran dan kesuciannya. Punca perselisihan ini adalah perbezaan tafsiran ulama salaf dan khalaf mengenai ayat berikut. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Imran ayat 7, padahal tidak ada sesiapa pun yang mengetahui takwilnya, yakni maksud yang sebenar, melainkan Allah. Dan orang-orang yang kukuh serta mendalam ilmunya berkata, kami beriman dengannya, semua itu datang dari sisi Tuhan kami. Ulama salaf mewakafkan ayat ini pada Allah, dan orang-orang yang kukuh serta mendalam ilmunya itu jadikan ayat baru. Oleh itu mereka mengatakan ayat-ayat mutasyabihat itu tidak diketahui takwilnya melainkan Allah dan manusia. Jangan cuba hendak menentukannya. Ulama khalaf pula mengatakan ayat pada dan orang-orang yang kukuh serta mendalam ilmunya itu disambung dengan perkataan Allah. Oleh itu ulama salaf berkata Allah mempunyai tangan dan muka, tetapi bukan seperti tangan atau muka kita. Manakala bersemayam di atas arash adalah berlainan dengan makna-makna yang biasa difahami pada yang baru, dan kita tidak dapat memahami hakikatnya. Manakala ulama khalaf mentakwilkan bahawa tangan itu bermaksud kuasa, muka itu dengan makna zat, dan bersemayam di atas arash bermakna memerintah dan menguasai. Yang keempat yaitu contoh dan bukti bahawa Allah bersifat mukhalafatuhu lil hawadis. Allah berlainan dari makhluknya. Contoh,
Allah Maha Kaya dan tiada satu pun makhluknya yang boleh menandingi kekayaannya. Yang kedua, Allah Maha Pencipta dan tiada satu pun dari makhluknya yang boleh menandingi ciptaan Allah walau sebagus manapun ciptaannya yang dicipta oleh makhluknya. Yang ketiga, Allah Maha Mengetahui dan tiada satu pun dari makhluknya yang mengetahui segala rahsia alam ini kecuali Allah Ta'ala. Sekian. Terima kasih. Semoga penerangan saya tadi dapat difahami dengan jelas. Dan tidak lupa juga diucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Nasrul Al-Radi Haji Nikman kerana memberikan tugas ini kepada saya. Dan di sini saya akan menutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.